the color. See? Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Hai, Assalamualaikum. First of all, nak ucap selamat berpuasa, selamat menyambut hari bulan Ramadan yang mulia ni. So hari ni Mimi nak buat unboxing. Unboxing printer. Ni ada beli printer daripada HP 2135. Mimi beli kat Shopee. Okay, so Mimi nak share, nak unboxing this printer ni. Mimi beli daripada Shopee. And well, actually kira lama jugalah nak dapat printer ni. Mimi beli pun sebab nak sekolah apa, sebab sekarang, dalam keadaan sekarang ni banyak homework dapat daripada cikgu-cikgu, so banyak kena print. So Lalas fikir beli printer lah. Tapi ni pun lambat juga nak dapat. Saya sebelum tu dah beli first, ada beli sekali, first tu beli yang beli yang ada wifi tau. Lepas tu ada masalah dengan seller. Dia kata ready stock, tapi sebenarnya tak ready stock. Rupanya tunggu lama sangat. Lepas tu bila tanya kata supplier baru tak sampai lagi daripada supplier. So macam geram lah kan, sebab dia tak jujur kan. So kita pun terus cancel. And then dia nak cari pula, harga dah makin naik. Sebab sekarang ni memang ramai orang beli printer, memang ramai orang perlukan printer. So bila permintaan dia meningkat, jadi harga dia pun dah berbeza. Memang dah mahal lah sekarang. So ni pun alhamdulillah dapat yang 215 tapi tak ada wifi. Tapi tak apa, kita cuba dulu. Tapi dia ada dia 3 in 1 lah. Dia semua ada. Dia ada boleh print, dia ada print, ada scan dan copy. So cuma dia tak ada wifi je. And ni pun harga pun sekarang dah naik. Tapi yang masa awal-awal dulu survey, boleh ada yang jual bawah 100 pun ada. Tapi sekarang harga pun dah dekat 200. Yang ni pun beli harga 139. Sekarang pun dah tak ada harga tu. Harga paling murah pun ni 159. So yang ni pun actually baru minggu lepas sampai. Lambat juga nak tunggu yang ni. And so sekarang ni nak unboxing this printer. So kita tengok. Okay, kita buka ni. Okay, manual dia. Okay, manual. And this one, ni kan starter cartridge dia lah. Cartridge dia. Okay, ada black and color untuk color. So black color. USB dia. Ni dia punya power cord dia. Okay, so ni kita tengok. So ni kita okay dah. Ini apa? Company logis, favorite is this guy yang punya manual. Okay, ini dah printer dia. Okay, plastik lagi. Macam mana ni plastik ni? Okay. Plastik dia. Okay. Macam ni kan printer dia. So ni scan. Okay. Okay. So kita nak tengok dia berfungsi ke tak. Kena ada laptop. Okay, kejap kita tengok laptop. Okay. USB dia. Okay. So ni USB kita pasang kat laptop. Okay guys, let's start the printing. Okay. Masuk dulu paper. Okay.
Ya Allah, lupa nak masukkan cartridge. Oh my god. Big mistake. Sorry guys, kita masukkan cartridge dulu tau. So nampak tak ada berkelip-kelip tu? Maknanya cartridge tak ada lah kan. So, lupa nak masuk. Jadi kita masukkan dulu cartridge yang disediakan in dia. Okay, this one. Ini free je. Okay. Lupa cartridge-nya. Okay, HP 680. Yang ni yang black, yang ni color. HP 680. So kita akan masukkan di situ. Nampak tak dapat cartridge tu kan? Okay. Okay, nak masukkan cartridge tu, make sure dia punya apa ni, I'm not sure lah benda apa ni. Dia mesti litar dia, tempat dia connect lah kan. So dia ada kat situ, dia ada litar dia juga kat sana. So kena masuk, kena apa, matchkan. Jadi sini kena arah bawah, kena menghadap. Okay. Ramai. Okay, sampai dia ketap macam tu. Lepas tu yang ni sangat sensitif dia punya ni sangat sensitif, jangan sentuh. Okay, so ini pun sama. Yang color punya. So okay, kalau kita tengok manual ni, lepas kita apa, dah power on, sorry, kita dah power on and then dah masukkan cartridge dan juga masukkan paper and then connect dekat apa, dekat PC or laptop. And third is kita kena pergi dekat sini address dia lah, sungguh dia punya interface dia. Okay, jap. So make sure kita kena online dulu. Kita nak pergi ke sini, detik, dan baru boleh kita pergi dia punya interface. Dia pakai, oh ni kita, sebab kita kena install dulu dia punya apa, interface dia kan. Get the application, easy setup, effortless printing, installation on your device to set up the happy printer. Okay, let's get the application. Come to HP Smart, kita just continue. Yes. Oh, tadi lupa nak tutup, so kita kena tutup dulu. Sorry, kita kena tutup dulu. Okay, so di tengok ready. Kita testing, dia suruh align cartridge sebab untuk first time bila everything tukar cartridge ke apa, memang kita kena buat alignment printing. Okay, dah siap printing, so dah boleh guna. Okay, let's kita try print out gambar bercolor. So I think I want to test nak try print gambar kita orang kat Bali. Ni semua cantik tak? Print. Kita kena pilih printer dia, HP 2130 series, landscape, and then kita hentam je dulu, then try print out. So tengok apa jadi. Okay. Oh, wow, so nice the color, cantik kan? So bolehlah tampal kat sini nanti. Well, not bad guys. Okay, I think sangat berbala beli printer ni. Dalam comel, senang, letak dekat my office area yang sangat kecil, comel ni. So memang sangat-sangat sesuai. Dan lagipun kita beli pun untuk nak printing kerja sekolah anak je. So it's worth it lah. Okay, see you next time. Bye bye.